Kalau nak cari lelaki, jangan cari yang handsome. Tapi, cari yang bila kita tanya, Bang Adi Kalaga. Ada sayang ada. Hari ni kita dekat Minnya Farm. Macam sebelum ni kita buat episod, ada dua episod lepas dah kita buat dekat Minnya Farm, iaitu pasal dropsy yang mendapat sambutan hangat lah, paling banyak view lah, dan juga pasal kutu ayam lah. Jom kita pergi terjah lah. Ikan-ikan baru dah dengan cerita ikan dia padu lah. Okay kawan-kawan, ni dia owner farm ni, Syazmin Min, atau famous dengan Min lah. Okay, Min, dekat sini farm ni, Min banyak ternak jenis apa? Banyak kan, blue ring, yellow fancy, lepas tu ada koi, yang tu lah sekarang. Lepas tu yang fresh kan ni ada samurai cross dengan black purple. Okay, dari tengok apa banyak blue rim pakai daun ketapang pun tapi kalau tak berubah bocor. Ya, dah train daripada dari kecil sampai sekarang umur 13 setengah, kalau tak bocor. So tak payah risau, boleh bawa pergi kong pun boleh kot. Alhamdulillah. Okay, jom kita kawan-kawan kita main, kita tengok-tengok ikan kat Minnya Farm. Jom. Kawan-kawan, Min boleh beritahu macam mana nak cari Min Facebook ke, nombor telefon ke, untuk siapa-siapa yang berminat dengan ikan Min ni nak contact? Okey, boleh lah. Untuk siapa-siapa yang berminat, boleh tengok Facebook Muhammad Syazmin, atau boleh WhatsApp saya di 011-403-8660. Boleh tanya. Jangan lupa bagi salam, tanya nak ikan apa yang kita. Salam betul. Salam tak bagi kita dari ikan. Tak layan. Okey. Tuan-tuan yang duduk jauh-jauh pun jangan risau, Min pun boleh post. InsyaAllah sampai. Tapi jangan lupa beritahu pula ya, ikan dah sampai, dah tidur apa semua. Kena contact juga lah. Okey kawan-kawan, jangan lupa like, share dan subscribe tepi channel.